Baik, Assalamualaikum, Salam Sejahtera, Salam GBN, Salam Malaysia dan Salam Kuasa Ketiga Ya, jadi hari ini saya ada satu mesej khusus buat MCA Parti MCA, Parti Komponen Barisan Nasional Jadi, uh, saya ingin membaca kepada anda satu kenyataan yang dibuat oleh Timbalan Menteri Berlia dan Sukan uh, T. Lian Ke. Ya, T. Lian Ke. Jadi, T. Lian Ke ni... Apa tu kita saya nak pastikan lah saya nak pastikan di sini kita letak tilian ke dan kita lihat ya jadi saya baca ya tilian ke adalah apa daripada MCA so saya cuma nak memastikanlah ha, nanti ada orang tanya mengapa anda kata MCA. Jadi Ke adalah naib presiden MCA. Jadi perkara ni anda pun boleh rujuk. Jadi hari ini Ke telah membuat satu kenyataan menerusi Twitter. Okey. Dia kata, saya baca ya. Kadang kala saya tak faham bahang kebencian politikus ini. Ada yang tak sudah-sudah mahu lihat Najib Razak seksa dan sengsara di penjara. Tak cukupkah didera minda fizikal dan semangatnya? Mana budaya maaf-maafan orang Melayu dan Islam? Pertama sekali, sebelum saya sentuh babak Najib ni, saya nak nasihatkan dan juga beri amaran kepada T. Ya. Jangan sentuh uh, budaya orang Melayu dan Islam jika anda tidak faham. Ya. Sebab Islam memihak kepada kebenaran dan semestinya ya berpihak kepada uh, satu uh, perjuangan ya satu apa orang kata hijrah ke arah air yang jernih begitu juga dan khususnya melibatkan perundangan uh, yang berteraskan Islam ya berdasarkan syariah ya dan uh, tidak ada semangat apa orang kata kebencian dan sebagainya. Jadi saya rasa apabila anda dalam satu kenyataan sebut pasal kebencian, kemudian anda so persoal budaya maaf-maafan orang Melayu dan Islam, saya rasa timba naik presiden MCA ini saya rasa berhentilah ya, berhentilah. Jangan cuba jadi pak pandai, jangan cuba jadi pakar Islam. Ya, so don't touch benda lah, Ya. Jangan memarahkan orang. Kemudian anda kata ada bahang kebencian politikus, ada yang tak sudah sudah mahu lihat Najib Razak seksa dan penjara uh, dan sengsara di penjara. Saya nak tanya timbal naik presiden um, uh, MCA ini, anda merujuk kepada siapa? Ya? Anda merujuk kepada siapa? Sebenarnya apabila orang mempersoalkan, ya, Adakah Najib mendapat layanan istimewa atau luar biasa istimewa di penjara? Orang bukannya benci. Ya. Sebaliknya orang berpihak kepada kebenaran. Saya berpihak kepada kebenaran. Semalam saya adakan sesi dengan peguam jemputan Muhammad Anif Katri Abdullah. Dia berpihak kepada kebenaran saya percaya. Ya. Apabila kita tuntut sesuatu penjelasan supaya ianya adil dan saksama bagi seluruh rakyat Malaysia kerana kita tidak ingin politik darjat. Saya sendiri secara peribadi pernah menasihatkan orang jangan indah cerita-cerita palsu dan dongeng yang berkeliaran kononnya najib dapat layanan luar biasa istimewa sebelum ini. Malah Tuan Hanif sendiri pernah menasihati jangan layan cerita-cerita luar biasa uh, berhubung luar, uh, layanan luar biasa. Tetapi Apabila timbul satu isu di mana menteri dinamakan pihak-pihak khusus dinamakan dan secara kebetulan apa salah satu perkara yang dinyatakan dalam artikel yang tular berlaku benar-benar berlaku maka sudah ada tuntutan siasatan dijalankan. Itu adalah bagi menegakkan kebenaran. Itu adalah bagi memelihara keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Bukannya kebencian saya rasa MCA sudah beremosi lebih ya apabila orang persoal sesuatu yang difikirkan mungkin telah menyimpang daripada landasan kebenaran daripada landasan perundangan lazim daripada ya uh, keluhuran pelembagaan kedaulatan undang-undang dan sebagainya ianya disifatkan sebagai kebencian maknanya kalau kita ikut cakap naik presiden MCA ini semata-mata sebab Najib dah, dah masuk penjara Okey, sesiapa yang menyoal apa-apa berhubung dengan layanan Najib, semuanya adalah sebab benci Najib. Maka tidak boleh soal, maka kemudian sesiapa boleh melakukan apa-apa, malah Najib memang sememangnya aa, boleh diberi layanan luar biasa istimewa dan undang-undang boleh diketepikan. Jadi, ini mencadangkan kepada saya MCA ini sudah jadi macai Najib. Ya, apa... Motif sebenarnya T. Lian mempertahankan Najib Tanpa alasan munasabah Hanya berdasarkan Perasaan emosi dia Kononnya sesiapa yang menyoal Atau sesiapa yang menimbulkan apa Menimbulkan apa-apa Dia sebenarnya Tidak cukup melihat Najib sengsara Itu yang dicadangkan lah Maknanya ada yang mau lihat Najib seksa dan senggat sengsara di penjara. Tidak ada sesiapa yang ingin lihat Najib seksa dan sengsara di penjara. Malah tidak ada sesiapa orang yang benar-benar menuruti fahaman Islam, agama Islam ni, dia ingin lihat siapa-siapa seksa dan sengsara. Peguam yang uh, menjadi pendakwa, pendakwa raya dalam kes Najib pun tidak ingin lihat siapa-siapa sengsara dan seksa. Malah kalau anda lihat selepas Rosmah dijatuhkan uh, hukuman didapati bersalah apabila pemberita tanya uh, Gopal Sri Ram adakah anda gembira dengan keputusan Gopal Sri Ram menjawab dengan betul ini bukan tugas saya atau hak saya untuk menjadi gembira dengan satu-satu keputusan saya hanya menjalankan kewajipan bukannya saya suka melihat uh, atas kesengsaraan orang jadi sekali lagi saya nak persoalkan motif MCA khususnya naik presiden dia. Adakah anda tidak ingin melihat kebenaran ditegakkan, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang ditegakkan? Adakah sesiapa yang menyoal apa-apa berhubung Najib dikira sebagai ingin melihat dia seksa dan senggara, sengsara semata-mata sebab Najib sudah dijatuhkan hukuman? Adakah salah jika sesiapa mempersoalkan sama ada Najib diberi layanan luar biasa istimewa selepas tularnya satu artikel yang kebetulannya salah satu perkara yang dinyatakan terbongkar dan akhirnya diakui berlaku iaitu pemindahan Najib ke pusat rehabilitasi. Saya bukan kata ada berlaku apa-apa konspirasi. Saya bukan kata ada apa-apa komplot. Tetapi sudah timbul kewajipan bagi mereka yang menuntut kebenaran untuk mempersoalkan benda itu. Jadi saya rasa timbal naik presiden MCA ni sudah menunjukkan sifat-sifat macai. Mungkin MCA macai Najib. Saya tidak tahu. Tetapi yang saya tahu secara pasti ada pemimpin MCA tertentu yang sememangnya banyak membantu Najib dalam walk about dia, dalam kempen dia, malah di luar mahkamah bersekutuan. Salah satu macai yang melong-longkan bosku-bosku dalam pada. Dalam pada, bosku keluar dan menipu dan menghasut rakyat dalam satu sidang media apabila memberitahu secara palsu bahawa mahkamah berlaku atau satu ketidakadilan berlaku terhadap diri dia adalah seorang pemimpin muda MCA yang saya kenal yang kelihatan uh, bersorak-sorak di luar sana jadi ini tidak sesuai sebagai seorang pemimpin parti politik ya berada di sana untuk memperjuangkan sebegitu rupa ini pendapat saya tapi apapun saya lihat sudah ada budaya macai MCA ni seolah-olah jadi macai Najib jadi jangan buat kenyataan bodoh dan dangkal ini dan saya rasa uh, timbalan presiden amno ni uh, MCA ni perlu jelaskan sama ada ini adalah pendirian peribadi dia atau ini adalah pendirian MCA so itu sahaja penjelasan saya sehingga kita bertemu di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.